dan salam sejahtera. Saya memulakan pembentangan ini dengan tajuk Perubahan Iklim dan Penyelesaian Kejuruteraan Alam Sekitar. Pembentangan ini dibuat sebagai sebahagian daripada Kursus Engineering and Society dan saya bersama dua lagi rakan pembentang iaitu Amsyar dan Nasrin. Sebelum kita masuk lebih jauh, kita perlu faham apa sebenarnya perubahan iklim. Secara ringkas, Perubahan iklim bermaksud perubahan jangka panjang dalam suhu, hujan dan corak cuaca bumi. Ia bukan perubahan harian seperti hujan lebat hari ini dan panas esok. Tetapi perubahan besar yang berlaku selama berpuluh-puluh tahun. Saintis mendapati bahawa sejak zaman revolusi, industri suhu perata bumi telah meningkat sebanyak 1.1 darjah Celsius. Mungkin bunyinya kecil tetapi kesannya besar. Ais di kutub Mencari paras laut meningkat Dan cuaca ekstrim semakin kerap Kalau kita lihat di Malaysia Perubahan iklim juga sudah memberi kesan ketara Antara contoh yang paling jelas Banjir besar 2021 di Selangor Menyebabkan lebih 400,000 orang terjejas Dan kerugian mencecah 6.1 million Menurut Bank Negara Malaysia Yang kedua, gelombang haba 2023 hingga 2025 suhu mencecah 37 hingga 39 darjah Celsius di Perlis, Kedah dan Kelantan. Musim kemarau yang panjang menyebabkan bekalan air terganggu di beberapa negeri. Peningkatan risiko penyakit seperti strok haba, dengue, malaria dan leptospirosis. Ini membuktikan perubahan iklim bukan perkara teori. Kita sedang hidup dalam realitinya sekarang. Majoriti saintis bersetuju bahawa punca utama perubahan iklim hari ini adalah aktiviti manusia terutamanya pembakaran bahan api fosil seperti petrol, diesel, air batu dan gas asli. Bila kita membakar bahan api ini, ia melepaskan gas rumah hijau seperti karbon dioksida ke atmosfera. Selain itu, penebangan hutan untuk pertanian dan pembangunan juga mengurangkan pokok yang sepatutnya menyerap karbon. Selain manusia, terdapat juga faktor semula jadi yang mempengaruhi iklim. Contohnya, monsoon menyebabkan banjir musim hujan. Yang kedua, fenomena El Nino menyebabkan kemarau panjang. Yang ketiga, letusan gunung berapi boleh menyejukkan bumi sementara. Tetapi, saintis mengesahkan bahawa kadar perubahan iklim hari ini jauh lebih cepat daripada perubahan semula jadi. Dan itu kerana manusia meningkatkan karbon dioksida sehingga lebih 50% sejak tahun 2000. 1850 Okey, sekarang kita sudah faham Apa itu perubahan iklim dan apakah puncanya Untuk seterusnya, saya serahkan kepada rakan saya Iaitu Amsyar Yang akan menerangkan kesan perubahan iklim terhadap alam sekitar Ekonomi dan masyarakat Terima kasih kepada Hafizuddin Sekarang saya akan terangkan kesan perubahan iklim terhadap alam sekitar Antara kesan utama ialah yang pertama banjir sering berlaku dan lebih teruk kerana hujan turun dalam kuantiti yang sangat besar dalam masa yang singkat seterusnya kemarau dan kekurangan air contohnya sawah padi di Kedah terjejas semasa El Nino menyebabkan hasil padi turun lebih 20% dan seterusnya kenaikan paras air laut kajian menunjukkan paras air laut Malaysia meningkat 3 hingga 5 mm setiap tahun kawasan ini seperti Kelang, Kuala Terengganu dan Kota Kinabalu berisiko tenggelam menjelang 2050. Bila alam sekitar rosak, ia akan memberi kesan domino kepada ekonomi, kesihatan, makanan dan kehidupan manusia. Perubahan iklim juga membawa impak besar kepada ekonomi negara. Antara kesannya yang pertama, sektor pertanian rugi iaitu tanaman rosak akibat banjir atau kemarau menyebabkan harga makanan meningkat naik. Yang kedua, sektor pelancongan menurun apabila berlaku jerebu, banjir atau suhu ekstrim, pelancongan takut nak datang ke Malaysia. Yang ketiga, kos pembaikan infrastruktur meningkat. Kerajaan terpaksa membaiki jalan, rumah, hospital, sekolah selepas bencana. Menurut laporan Bank Negara, Malaysia berisiko kehilangan RM30 bilion setiap tahun menjelang 2030 20, jika tiada tindakan integrasi iklim dilakukan. Selain ekonomi, masyarakat juga menerima kesan langsung antaranya. Yang pertama, masalah kesihatan iaitu strok haba, dehidrasi, peningkatan denggi selepas banjir, pencemaran udara. Seterusnya, kenaikan harga makanan oleh disebabkan aa, pengeluaran hasil pertanian menurun dan menyebabkan risiko kematian dan kehilangan tempat tinggal berlaku setiap tahun. Ribuan keluarga dipindahkan ke PPS kerana banjir atau tanah runtuh. Dan selain itu, ketidaksamaan sosial semakin besar dalam golongan miskin uh, paling terkesan kerana tidak mampu berpindah atau melindungi diri. Jadi, secara jelas perubahan iklim bukan sekadar isu cuaca tapi isu kesejahteraan manusia. Terdapat tiga cabaran utama yang menghalang usaha menangani isu ini. Cabaran yang pertama terhadap alam sekitar iaitu kerosakan ekosistem lebih cepat daripada proses pemulihan ekonomi, kos teknologi hijau terlalu tinggi untuk negara dan syarikat kecil. Masyarakat tahap kesedaran masih rendah dan sukar untuk ubah gaya hidup mereka. Contohnya, Walaupun tenaga solar semakin popular, ramai masih pilih elektrik arang batu kerana lebih murah dalam jangka masa yang pendek. Setakat ini, kita sudah lihat kesan perubahan iklim dan halangan dalam mengatasinya. Sekarang saya akan serahkan kepada pembentang terakhir saudara Nasrin untuk menerangkan bagaimana kejuruteraan membantu mencipta penyelesaian kepada masalah ini. Terima kasih Mr. Daki Penyelesaian perubahan iklim tidak boleh dibuat secara rawak Tetapi memerlukan pendekatan kejuruteraan antara penyelesaian yang telah dibangunkan Ialah tenaga boleh diperbaharui seperti solar, angin dan hidro Serta kejuruteraan pengurusan banjir seperti smart, kenal dan tabungan air di bawah tangan. Prinsip kejuruteraan dalam penyelesaian Prinsip kejuruteraan yang digunakan termasuklah reka bentuk lestari, inovasi, teknologi, kecepatan tenaga dan sistem adaptasi risiko bencana Jurutera bertindak bukan hanya untuk membina struktur tetapi membina penyelesaian jangka panjang yang tahan perubahan itu Namun, untuk mencapai status negara rendah karbon, inovasi baharu perlu diteruskan. Contohnya, ekonomi hidrogen, teknologi carbon capture storage CCUS, bandar pintar berasaskan IoT dan AI, serta penggunaan bahan binaan rendah karbon dalam pembinaan. Kerangka global dan nasional. Malaysia tidak bergerak secara bersendirian negara ini terikat dengan Paris Agreement dan SDG 2030 di peringkat global. Di peringkat nasional pula terdapat dasar seperti Green Technology Master Plan 2017 hingga 2030, National Climate Change Policy 2009 dan komitmen Net Zero 2050. Kesimpulannya, perubahan iklim memberi kesan besar terhadap alam sekitar ekonomi dan masyarakat namun melalui inovasi kejuruteraan dasar kerajaan dan kerjasama masyarakat kesan ini dapat dikurangkan dan Malaysia dapat bergerak ke arah masa depan yang lebih lestari pembentangan daripada kami terima kasih atas perhatian kami bersedia untuk sesi soal jawab